Assalamualaikum dan selamat pagi ya. Alhamdulillah. Pagi ni cuaca cantik, cuaca cerah. Cuma saya tak apa sihat Suara tak apa ada. Batuk dah seminggu. Hampir seminggu. Video pun seminggu dah tak ada. Dan hari ni kita buat video sikitlah. Okey, sekarang saya berada di kebun lah macam biasa. Aktiviti hari ni kalau tuan-tuan boleh tengok ni. Ini dia benih. Ini dia benih rumput minyak yang kita akan post. Kita akan post. Ini customer order daripada Shopee lah. Asyik order daripada saya dah beberapa kali buat video. Dia orang mari datang kebun. Ambil slori. Itu hari last daripada Gombak. Gombak tu bukan last lah. Dia orang tu dah 4 kali. Kali keempat dia orang mari. Ambil slori. Sebelum tu dah slori. Sebelum tu pun dah slori. Hari ni kita akan post benih yang customer order melalui Shopee lah. Ni kalau boleh tengok, kejap lagi kita akan packing lah. Kita akan masukkan dalam kotak, bungkus cantik-cantik, kemas-kemas supaya selamat sampai ke customer lah, insyaAllah. Ada yang daripada Sabah Sarawak pun insyaAllah boleh order ya tuan-tuan. Ni kita akan kurangkan tanah ni, kita akan tinggal akar je. Berat lah kalau nak post ni tak boleh tahu tanah banyak sangat . Kita kena minimumkan tanah tu . Nanti banyak customer dapat benih. Kalau boleh tengok belakang saya ni, rumput dah banyak lah tuan-tuan. Sekarang ni saya berdiri ni. Ni kalau tuan-tuan tengok last sebelum puasa itu hari saya ambil selori benih kat sini. Sekarang dia dah naik balik. Dah naik balik lah. Sekejap lah tuan-tuan. Cepat je. Bila kita cangkul tempat tu. Kalau hujan ni biasa sebulan pun dah penuh semula lah. Jangan risau siapa yang ada kebun minyak tu. Cangkul je. Jadi dia akan penuh semula. Kita ambil nanti dia akan naik. Tabu baja. Dia akan cantik lah. Macam belakang saya ni. Yang tepi jalan sana dah pendek, tengah sikit lagi. Ni pun banyak lagi ni. Dekat kanan pun ada lagi. Jadi jom tamu kerja. Kita nak mengepus kejap lagi. Ni kita siapkan benda ni sebelum cuaca panas lah. Sekarang pagi je, belum pukul 8 lagi. Belum pukul 8 ni buat kerja, sejuk lagi. Tak penat sangat lah. Tak terik, matahari belum ada lagi. Okey. Jom, saya sama kerja. Nanti siapa yang nak beli benih tu boleh lah. Saya akan taruh macam biasa link kat bawah. Link kedai Shopee saya. Siapa yang nak beli terus datang ke sini pun boleh. Saya akan tinggalkan nombor WhatsApp saya. 019-931-8928. Boleh WhatsApp saya. InsyaAllah kita akan balas lah. Lambat ataupun cepat ya. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, alhamdulillah benih pun dah siap. Dah siap cangkul, dah buang tanah semua. Kalau ada pun sikit-sikit lah. Jadi kita akan packing lah. Kita akan bungkus cantik-cantik. Dan kita post.